Assalamualaikum dan selamat sejahtera Kami daripada kumpulan 9 akan membentangkan karya yang dihasilkan oleh kami Berikut merupakan ahli kumpulan kami iaitu Nurul Ain, Nurul Syafiqah, Ain Nabilah dan Nurul Izzah Sila imbas kod QR di bawah untuk dapatkan komik yang lengkap Tajuk komik kami adalah Langkah Kecil Budi Tema utama komik ini pula ialah tentang gigih berusaha Komik kami terdiri daripada satu watak utama iaitu Budi. Budi seorang yang tidak pernah berputus asa dan sentiasa berusaha gigih. Watak sampingan yang ada di dalam novel ini terdiri daripada empat orang iaitu Ibu, Majikan, Nadim dan Nadi iaitu adik kembar Budi dan Pak Cik. Terdapat tiga latar di dalam komik ini iaitu latar tempat, latar masa, latar masyarakat. Latar tempat yang digunakan dalam komik ini ialah sawah, kedai makan dan sungai. Sungai iaitu tempat budi menanggau ikan. Latar masa yang terdapat dalam komik ini ialah pada waktu pagi, waktu petang dan waktu malam. Waktu malam semasa mereka makan bersama-sama di dapur. Antara latar masyarakat yang digunakan dalam komik ini ialah masyarakat yang penyayang dan masyarakat yang prihatin seterusnya untuk prosedur pembinaan komen untuk prosedur pembinaan komen perkara pertama yang perlu dilakukan adalah menentukan objektif dan topik menentukan objektif dan topik ini bermaksud kita kena kena pasti topik utama dalam membina komen okey dan yang kedua adalah letakkan objektif pembelajaran Contohnya seperti apa yang kita nak daripada hasil pelajar baca komik tersebut. Okey, untuk prosedur yang kedua adalah rangka jalan cerita atau plot. Rangka jalan cerita ni kita kena bina satu jalan cerita dan kita kena pastikan yang dia ada permulaan, konflik dan penutup dalamnya. Dan kita mestilah masukkan dalamnya terdapat mesej, pengajaran atau nilai murni. Dan yang seterusnya adalah yang ketiga, cerita watak. Cerita watak ni kita mestilah menamakan dan mereka bentuk satu watak untuk watak utama dan watak sampingan. Seterusnya adalah tulis script dialog. Tulis script dialog ni kita mestilah hasilkan script dialog yang dalam bahasa yang ringkas dan mudah untuk pelajar faham. Dan yang yeah. seterusnya adalah lakaran panel komik. Lakaran panel komik ni adalah kita kena tentukan lakaran panel komik kita dan kita kena susung lakaran panel komik kita tu ikut turutan dia dan dalam tu kena ada dialog dan dia ada naratif dan dia ada sebutan yang tepat. Dan yang seterusnya adalah membuat ilustrasi komik. Buat ilustrasi komik ni bermaksud kita kena lukis atau bina ilustrasi tu uh, daripada teknologi dalam jenis kini seperti gambar, AI dan sebagainya. Dan di dalamnya kita kena pastikan dia ada warna yang sesuai, dia ada pergerakan dan latar yang tepat. Dan yang kita kena pastikan bahan yang digunakan dari segi bahasa contohnya ejaan, data bahasa dan semakan ilustrasi itu tepat dan kita kena pastikan yang dan yang paling penting juga kita perlu pastikan yang dalam komik itu tiada unsur sensitif yang disebut dan sesuai lah untuk digunakan kepada pelajar dan yang terakhir sekali adalah terbitkan komik terbitkan komik ni kita akan terbitkan sama ada dalam bentuk bertulis ataupun bercetak ataupun dalam bentuk digital kepada pelajar Dialek yang digunakan dalam komik ini ialah dialek Kelantan. Okey, elemen semantik yang seterusnya ialah peribahasa. Contoh peribahasa dari, daripada komik ialah kalau tidak dipecahkan nuruyungnya, manakan dapat sabunnya. Ini membawa maksud kepada tanpa usaha mustahil untuk kita capai impian atau membina masa depan yang berjaya. Selain itu terdapat juga gaya bahasa universiti iaitu susunan ayat yang disusun secara terbalik daripada struktur biasa. Contoh daripada komik ialah habis mati ikan dekat sungai kita ni. Uh, susunan biasa sepatutnya semua ikan di sungai kita ni mati habis. Disosangkan menjadi mati habis ikan dekat sungai kita ni untuk menimbulkan kesan dramatik. Contoh yang kedua ialah bocolah pula tayar basikal ni. Susunan biasa sepatutnya tayar basikal ni bocolah pula. Disongsangkan menjadi bocolah pula tayar basikal ni. hal ini untuk menimbulkan kesan dramatik dan ekspresif. Seterusnya bergerak pula kepada kekuatan penggunaan komik digital. Antara kekuatan penggunaan komik digital termasuklah mudah diakses. Penggunaan komik digital boleh diakses pada bila-bila masa sahaja melalui peranti. Yang kedua, komik digital bersifat mesra alam. Hal ini dikatakan demikian kerana pengeluaran di komik digital tidak memerlukan dakwat ataupun kertas. Yang ketiga, Pengeluaran komik digital mencimatkan kos. Hal ini dikatakan demikian kerana pengeluaran komik digital tidak memerlukan kos percetakan. Akhir sekali, komik digital juga mudah untuk dikemas kini. Sekiranya terdapat kesalahan dalam komik tersebut, penerbit hanya perlu memperbaikinya secara dalam talian sahaja. Komet digital mempunyai kekuatannya yang tersendiri tetapi komet digital juga mempunyai kelemahannya yang tersendiri. Antara kelemahan penggunaan komet digital termasuklah keperluan internet dan juga peranti. Mereka yang tidak mempunyai kedua-dua perkara ini tidak boleh mengakses komet digital. Yang kedua, Komet digital boleh menjejaskan kesihatan mata. Perkara ini dikatakan demikian kerana mereka yang menghabiskan masa begitu lama untuk membaca komet digital akan menyebabkan keletihan mata. Yang ketiga, kerisiko untuk cetak ropak. Komet digital mudah disalin dan disebarkan tanpa izin. Yang keempat, gangguan aplikasi. Pembacaan komet digital ini boleh terganggu melalui notifikasi dalam peranti. Komik ini mengandungi nilai-nilai murni yang amat penting kepada kehidupan bermasyarakat. Nilai yang ada dalam komik ini boleh dijadikan panduan dalam kehidupan seharian. Selain itu, penggunaan dialek dalam komik ini juga boleh menjadikan komik atau jalan cerita lebih ceria.